Okay, assalamualaikum and good morning everyone. Assalamualaikum, madam. Okay, so hari ini kita akan buat discussion untuk homework semalam. Okay, so kalau ada soalan boleh terus tanya saya. Okay, so kita start. Dah buat ke belum? Okay. Alright. Okay, dah ready? Dili ke? Ada lagi ke suara saya ni? Dah, Mayu. Okay. Alright. So make sure kalau saya tanya tu tolong ni eh. Tolong respon sebab saya nak alert sama ada awak. Apa ni, line okay ataupun tidak. Okay. So sekarang ni kita tengok soalan nombor 3A. For each of the following compounds, draw its isomeric pair that exhibits a chain positional and functional group isomerism. Okay, so ini contoh satu jenis soalan. Isomerism ada dua jenis soalan. Okay, yang pertama sekali dia akan minta lukiskan dia punya pair. Dia bagi satu structure isomer dan dia minta satu lagi structure. Okay, so dia minta carikan kembar dia lah. Okay, so lukiskan kembar dia macam mana. Okay, so sekarang ini soalan minta kita ada satu compound. Okay, so first of all, apa-apa pun determine dulu functional group dia apa. Okay, functional group dia ialah OH. Sorry, C double bond C. Maka ini adalah alkene. Alkene. Okay, dekat carbon nombor berapa? So kita numbering 1, 2, 3, 4. Okay, kita numberkan dekat dengan functional group. So kalau kita nampak C double bond C tu dari kanan yang lagi dekat, so kita akan numberkan dari kanan. Okay, so C double bond C, so is alkene. Okay, and then dia punya molecular formula C4H8. Okay, lagi ya? Itu je lah. Okay, and then, so dia minta lukiskan chain isomer. So, chain isomer should be longest carbon chain mesti berbeza but position of functional group or substituent mesti sama. Sekarang ni dia tak ada substituent. So, dia ada functional group. So, functional group mesti carbon yang pertama dan carbon yang kedua. Okay. And then functional group dia pun mesti sama, which is C double bond C. Okay, lagging ke? Saya nampak kat skrin saya ni lagging. Okay. Alright. Done. Okay, so sekarang ni kita nak lukiskan dia punya structure. So, kita ada C4H8. So longest carbon chain mesti different. Tapi awak kena lukis position dia C double bond C tu mesti dekat carbon yang pertama dan kedua juga. So tadi the longest carbon ialah 4. Okay, so longest carbon ini 4. Kita buat kat sini lah. Okay, longest carbon chain is 4. Dekat mana? Position dia dekat carbon yang pertama dan carbon yang kedua. So sekarang ni bila kita nak tengok chain isomerism, kita akan pendekkan rantai dia. Okay, so kita akan jadikan dia 3. Okay, 1, 2, 3. Okay, and then position dia mesti dekat still carbon number 1 and 2. Okay, so mesti double bond dekat sini. Okay, and then kita ada lagi satu carbon. Why? We have C4H8.
So ingat semalam saya kata lukiskan carbon dekat tengah. Jangan isi dekat carbon yang yang pertama ataupun ketiga. Sebab carbon pertama dengan carbon ketiga ialah carbon yang hujung sekali. Okay. And then kita masukkan hydrogen. So guna rules HO and C. Okay. So kita akan dapat sini CH2, sini CH3, sini CH3. Okay, ada soalan? Do you have any question? Okay, so itu untuk chain isomer. Alright, okay. Untuk positional isomer, okay, tadi positionnya ialah dekat carbon yang pertama dengan carbon yang kedua. So longest carbon chain mesti sama. Okay, kalau positional isomer, longest carbon chain mesti sama. So berapa carbon? 4 carbon. But position of functional group mesti dekat carbon yang berbeza. Tadi dekat carbon yang pertama dan kedua. Sekarang ni kita boleh buat dekat carbon kedua. Kedua dan ketiga. Okay, functional group dia still sama. C double bond C. Satu, dua, tiga, empat carbon chain. Okay, and then kita lukiskan double bond dekat carbon yang kedua dan ketiga. Satu, dua, tiga, empat. Okay. And then lengkapkan dengan hydrogen. So sini tiga, sini ada satu lagi. Satu, dua, tiga, empat. Sini tiga. Okay, ini tiga. Okay, so struktur yang kedua ini adalah positional isomer bagi compound A. Saya label compound A. Okay. Ada soalan? Tak ada, medium. Okey. Kemudian, okey, untuk okey. Seterusnya okey, seterusnya kita nak tengok functional group isomer. So compound ini adalah alkene. Okay, so alkene, dia punya functional group isomers. Okay, dia punya kembar dia bagi alkene ialah, so this is alkene, so kembar dia ialah cycloalkene. Okay, maksudnya kita buat rantai karbon itu dalam bentuk cyclic. Okay, so ini akan jadi cyclic. So, jadi cycloalkene. Alright, because this one is alkene, so kita kena lukis ini cycloalkene. So ada empat carbon. So kita akan buat satu, dua, tiga, empat. Okay, and then lengkapkan cycloalkene tak ada functional group ya. So no functional group, so tak payah letak dia punya double bond. Okay, and then masukkan hydrogen. So CH2. CH2, CH2, CH2. Okay. Okay ke tak ni? Okay. Okay. So, ini soalan A. Soalan B. Okay, question 3B. Okay, question 3B. So, kita kenal pasti functional group. Functional group ialah OH. Duduk dekat carbon 1, 2, 3, 4, 5. So duduk dekat carbon number 1. So kenal pasti dia punya functional group dan duduk position dia. Okay, and then kalau OH maksudnya adalah kumpulan alkohol. Okay, lagi apa yang kita kena tahu ialah longest carbon chain. Chain ialah 5. Apa lagi? Okay,
kita kena tengok dia punya molecular formula. So kita ada 5 carbon, hydrogen ada 12, oksigen ada 1. Okay. Boleh follow? Okay, sekarang ni nak lukiskan chain isomer. Chain isomer. Okay, chain isomer kita kena tengok dekat mana. Kita kena tengok dia punya longest carbon chain mesti berbeza. Tadi 5. Sekarang kita kena lukis, kita pendekkan rantai. Okay, yang saya highlight ni yang sahaja kena ubah. Okay, yang lain ni semua kena sama. OH kena kedudukan karbon yang pertama. O alkohol, dia mesti adalah kumpulan alkohol. Okay, so kita akan lukiskan structure. Okay, so 1, 2, 3, 4. Okay, ingat balik kita kena masuk karbon, masuk functional group ataupun substituen, masuk H dan apply HOMC. Okay, so sekarang ni kita ada 4 carbon. So masuk functional group dekat kedudukan OH yang pertama. Okay, so ni kedudukan number 1. Okay, and then substituen. So jangan masuk dekat carbon yang pertama dan keempat. Kenapa? Sebab dia karbon hujung. So masukkan dekat karbon yang kedua ataupun ketiga. So saya nak masuk dekat karbon kedua. Okay, so saya masuk CH3. C. Saya masuk C lah. Okay, dah masuk C, dah masuk functional group. Dan sub. Kemudian lengkapkan high. Hydrogen. So sini kita ada H, sini ada 2, sini ada 3. Okay, so ini adalah chain isomer bagi compound B. Ini saya label compound B. Okay, boleh dapat? Okay ke? Okay, so seterusnya, positional isomer. Okay, positional isomer. Positional isomer. Okay, kita akan ubah siapa? Okay. Kita akan ubah ialah ialah position. So, mana satu yang position? Position of functional group. Okay, which is OH. So yang lain ni mesti sama. Alkohol mesti sama. Longest carbon chain mesti sama. Okay, so kita akan lukiskan structure. Okay, so ada berapa longest carbon chain? Still 5. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay, and then kita ada carbon 1, 2, 3, 4, 5. Okay, masukkan OH, jangan masuk dekat carbon yang pertama, kita masuk dekat carbon yang lain. So kita pindah sebelah je lah. Senang. Okay, so masuk OH. Okay. Kemudian, substituen tak ada sebab carbon, 5 carbon kita dah guna habis. Okay, and then kita masukkan H. So, that is C3. CH2, CH, CH3. Okay. Medium. Yep. Yep. CH2 sebab apa boleh? Boleh tak masalah? CH2 macam mana? Expanded. Expanded ke? Satu-satu macam mana? Expanded boleh, tak ada masalah. Soalan tak minta pun dia lukis dalam expanded ke, skeletal ke, condensed ke, dia tak minta. Kalau dia tak specific expanded, so awak boleh campur-campur boleh. Nampak tak? Kalau structure yang pertama tadi ni, ni structure pertama ni, ada yang saya expand kan? Tapi ada yang ni saya condensed kan? Okay? So tak ada masalah pun.
Dapat tak? Okay, so structure-nya tak ada masalah kalau nak campur expanded ke condensed ke skeletal. Itu adalah kalau soalan itu specific. Draw expanded structure. So you must draw semuanya mesti 100% expand. Okay, boleh. Okay, so seterusnya kita tengok functional group isomer. Okay, so functional group isomer, saya proceed ya. Okay, yang lain ni diamnya. Ada soalan tak? Okay, boleh teruskan. Boleh, madam. Aizat, faham tak? Ada soalan tak, Aizat? Boleh, eh? Okay. So, kita tengok functional group isomers. Okay, functional group isomer, kita kena tengok yang mana yang berubah. Yang berubah ialah dia punya... Oh, salah pilih. Okay, yang berubah ialah... okay, sekejap. Saya pilih warna. Okay, yang berubah ialah alkohol. Okay, dan dia punya functional group dia, OH. Okay, so kita tak ada lagi dah OH. So kita kena ubah siapa? Kita kena ubah dia punya functional group. So kalau ubah functional group, kelasnya pun berubah. Yeah, so kita tengok dekat sini. Siapa dia punya kembar kepada alkohol? So alkohol, kembar dia adalah ether. Tadi kalau alkohol OH, ether dia punya functional group dia adalah COC. Okay, so kita teruskan. So dia akan jadi so compound ini akan jadi ether. Carbon still 5 carbon. So kita akan buat 1, 2, 3, 4. So kita ada functional group COC, okay, which is functional group for ether. Okay, and then lengkapkan dengan hydrogen. So belah kanan akan jadi 3 hydrogen. Okay, O dah cukup 2 bond. Okay, carbon yang kedua H, ketiga 2 H, carbon keempat 2 H, carbon kelima 3 H. So this is the structure for isomer bagi B, which is functional group isomers. Okay, dapat? Okay. Saya teruskan. Okay, question number 5A. Okay, question number 5A ni sama macam soalan 3A tadi. Okay, cuma rantai panjangnya dia berbeza. Okay, so saya teruskan. Okay, so kita ada functional group dia adalah C double bond C kat carbon number 1 and 2. So add carbon number 1 and carbon number 2. Ada 5. So 5 carbon. Okay, and then dia adalah compound alkene. Ada berapa elemen? Carbon ada 5 carbon dan hydrogen ada 10. Okay, and then kita nak buat chain isomers. So chain isomers, so chain dia mesti berbeza. So yang ni 5 carbon. So yang ni 5 carbon. So kita akan ubah jadi, kita kecilkan rantai. Okay, so kita akan jadikan 4 carbon. So 1, 2, 3, 4. Okay, tapi kita ada 5 carbon. So maksudnya ada satu substituent. Okay, masih ada substituent. Dan kita masukkan apa? Functional group, which is C double bond C dekat carbon nombor berapa? Dekat carbon number 1 and 2. Masih carbon 1 and 2. So masuk functional group and then masukkan substituent. So kita masukkan dekat carbon yang kedua pun boleh, carbon ketiga
boleh. Okey. Yang penting carbon yang pertama tak boleh masuk C. Okey. Carbon kedua dah cukup. Carbon ketiga ada dua lagi hidrogen. Carbon yang keempat ada tiga hidrogen. Okay, so this is the structure bagi isomer, chain isomer bagi A. Okay, saya teruskan. Okay, kita nak buat apa? Kita nak buat positional isomers. Bila positional isomer, kita kena ubah dia punya kedudukan ataupun position of carbon-carbon double bond. Okay, so kita akan lukiskan structure. Okay, lukiskan structure. Ada berapa carbon? So kita still buat 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, and then kita ada kedudukan 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so masukkan di mana? Masukkan dekat carbon. Jangan masuk carbon yang pertama dan kedua. So kita boleh letak dekat kedua dan ketiga. Kemudian lengkapkan dengan hydrogen. So sini ada tiga hydrogen, satu hydrogen, satu hydrogen. Sini ada dua hydrogen, sini ada tiga hydrogen. Okay. Boleh dapat? Okay, and then seterusnya untuk functional group isomers. Okay, functional group isomers. Yang berbeza apa? Yang berbeza ialah functional group isomer. Yang berbeza ialah dia punya functional group dan kumpulan ni. So yang ni kita akan gunakan apa? So ini adalah dia punya pasangan kepada alkene ialah cycloalkene. Ada berapa carbon yang kita kena buat? Ada 5 carbon chain. So kita boleh lukis. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kemudian lengkapkan dengan hidrogen. Hidrogen ada berapa? 10, 9. Okay, boleh? Okay, Danish, ada soalan? Ada soalan tak? Tak, madam. Tak ada. Okay, Afal, madam, yang cyclic ni memang tak payah ada double bond. Yes, sebab apa? Dia cycloalkene. Okay, cycloalkene. Dia bukan kin. Okay, cycloalkene. Cycloalkene. Dia A, bukan E. Kalau A, dia no functional group. Okay, kalau awak buat ada double bond. Okay, ni kalau buat double bond eh. Okay, kemudian awak ada dua, ada double bond kat sini. Okay, awak kena guna berapa? Kalau isomer, maksudnya hidrogen tu ada, mesti ada 10. Okay, so kalau buat dekat sini, kita sini ada masuk sini, carbon boleh masuk 4 bond kan? So sini masuk 2, masuk 2. Nampak tak? Okay, ni masuk 2. Yang ni masuk 2. Yang ni masuk 1. Ini masuk satu. Cuba kira ada berapa hidrogen. Carbon ada 5. Hidrogen ada berapa kelas? Afam. Hidrogen ada berapa? 8. So dia tak jadilah isomer. Isomer mesti apa? Dia punya yang wajib sama ialah C5H10. Iaitu molecular formula sama. Itu kita panggil isomer. Okay. So dia mesti kekal C5H10. Kalau awak buat functional group, dia tak akan ada, dia hanya ada 8 je lah.
awak tak guna habis. Boleh dapat tak? Molecular formula tak sama, dia bukan isomer. Boleh. Faham tak? Faham? Okay ke? Faham, Madam. Dapat eh? Okay, so jangan buat double bond. So kita tengok dia punya group dia apa. Okay, kalau cycloalkene, no functional group. Yang awak look, yang kita buat double bond tu ialah cycloalkene. Okay. Okay, boleh teruskan? Okay. Alright. So kita tengok structure ini. Okay, structure ini ialah carboxylic acid. Okay, saya lukis semula. Saya lukis semula structure ni supaya nampak. Sekejap. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, saya lukis semula. So, kita akan buat macam ni. Double bond O. OH. So, kita ada carbon 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, kita ada functional group COOH. Add carbon berapa? Add carbon number 1. Okay. And then, kita ada. So, dia adalah carboxylic acid. Okay. Apa lagi? Longest carbon chain is 5 carbon. Okay. And then kita tengok dia punya molecular formula. C5H10O2. Okay. So, kena alert yang ini mesti apa-apa pun wajib sama. Okay. So, first of all kita akan tengok chain isomer. So, chain isomer kita akan ubah siapa? Kita akan ubah longest carbon chain. Okay, so longest carbon chain dia ialah 5 carbon. Sekarang ini kita ubah jadi 4 carbon. Longest carbon chain kita ubah jadi 4 carbon. Okay, kalau 4 carbon, 1 carbon lagi akan jadi branch. Okay, so lukiskan structure. Structure-nya, okay, structure-nya akan jadi 4 carbon. 1, 2, 3, 4. Functional group kena duduk dekat mana? Masih dekat carbon number 1. Okay, so this is carbon number 1. 2, 3, 4. Okay, kita ada lagi satu carbon untuk buat branch. Okay, so letakkan di mana? Jangan letak kat carbon number 1 sebab carbon number 1 dah full. Carbon boleh buat 4 bond. Okay, so carbon number 1 full. Carbon number 4 pun tak boleh letak sebab dia adalah carbon yang paling last sekali. So kita cuba letak dekat carbon yang ke-2. So saya terus masuk H. Okay, CH3. So lengkapkan. So kita ada hydrogen ada 10. So 1, 2, 3, 4, kita dah isi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, dapat. Awak nak letak dekat carbon kedua boleh, dekat carbon ketiga pun boleh. Okay, seterusnya. Positional isomer. Oh, kalau kita nak pendekkan rantai, yang ni 4 carbon kan? Okay, kalau saya nak buat 3 carbon, boleh tak? Boleh juga, tak ada masalah. So, 1, 2, 3. So, functional group dekat carbon yang pertama. Okay, and then kita ada 2 branch sebagai substituent. So, kita boleh masuk sini. CH3, CH3, CH3. Okay, so ini adalah jawapan yang ke-2. Atau, awak boleh bagi structure ni betul. Yang ini pun betul. So ini adalah chain isomer. Boleh, boleh follow, boleh follow. Okay. Alia ada ni. Okay, boleh follow tak? Nurin,
Ada soalan tak, Nurin? Nurin Umaira? Boleh, madam. Boleh, ya? Tak ada. Okey. Tak ada. Okey, seterusnya kita tengok positional isomer. Okey. Positional isomer. Bawahnya. Ni. Positional isomer. Okey, positional isomer. Siapa yang kita nak ubah? Kita akan ubah position of COOH. But, awak kena faham carboxylic acid COOH dia mesti duduk dekat carbon number one. Okay. So, yang ini tak boleh nak ubah. Tak boleh ubah. Why tak boleh ubah? Okay, saya tunjuk contoh. Kenapa tak boleh ubah? Kalau kita ubah dekat carbon yang kedua. Contohnya, kita ada lima. Kita nak letak dekat sini. Apa yang salah dekat sini? Kalau saya letak dekat carbon nombor dua. Lebih bond. Yes, carbon dia dah terlebih bond. Okay. Carbon dia dah ada lima bond. Satu, satu, dua, tiga, empat, lima. That's why COOH ni tak boleh duduk kedudukan carbon yang lain selain nombor satu. Okay. So, tak ada ini. So, apa jawapannya? Untuk this isomer, carboxylic acid, the no positional isomer ataupun not exist. Okay, sebab apa? COOH itu, position of COOH cannot be changed. Okay, boleh dapat? Okay, seterusnya tengok functional group isomers. Okay, functional group isomer, kita akan ubah dia punya bentuk COOH ni. So, carboxylic acid ni pun kita akan ubah. Okay, so kita tengok kembar ataupun pasangan kepada carboxylic acid ialah, so kita ada carboxylic acid, pasangan carboxylic acid ialah ester. So, dia punya functional group dia adalah COC. Okay, so kita lukiskan structure. Okay, so dia adalah kumpulan ester. Functional group dia ialah C double bond O, OC. Kalau carboxylic acid, C double bond O, OH. Yang ni kena duduk kedudukan nombor satu. Okay, kalau ester, kita lukiskan structure. Satu, dua, tiga. Okay, kemudian empat, C double bond O. Okay, tinggal satu C. Okay. So, kita nampak functional group dia C double bond O, O, C. Okay. Dekat kedudukan nombor berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. So, lengkapkan dengan H. So, ini ada satu H. Okay, satu H, sini dua H, tiga H. Okay, boleh tak kalau saya nak letak dekat carbon antara dua dan tiga pun boleh, tak ada masalah. Okay, so antara carbon dua dengan carbon tiga, so kita buatlah macam ni. Okay. O, C double bond O, C, H, pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, asalkan dia punya functional group dia berbeza. So, kalau awak kira carbon dia masih 5, hydrogen dia ada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan 2, O. So, ada 2, masih ada 10 H. Masih ada 5 karbon. Okey, ada soalan? Ada soalan tak?
Okay. Last. Soalan nombor 3C. Okay, question number 3C. Question number 3C. Okay, kita ada 1, 2, 3, 4. Functional group dia adalah Cl, which is halogen at carbon number 1. So, dia adalah haloalkene. Okay, kemudian longest carbon chain. Longest carbon chain is 5 carbon. So, kita ada molecular formula C4 carbon. C4H10Cl. Okay, so bagi chain isomer, chain isomer kita akan ubah dia punya longest carbon chain. Okay, so kita buat 3 carbon. 1, 2, 3. Okay, and then functional group dia dekat carbon number 1. Okay, and then kita ada another substitute letak dekat carbon number 2. Okay, dan baru masukkan hydrogen. 1, 2, 3, 6, 9. Eh, H dia ada berapa ni? Sorry, H dia ada 9. Okay, so this is chain isomer. Okay, how about positional isomers? So positional isomers, kita akan ubah dia punya kedudukan Cl. Okay, tadi Cl dekat carbon number 1. Sekarang ni kita ubah dekat carbon number 2. Okay, so carbon number 2, so kita akan buat longest carbon chain masih sama 4 carbon. But kita akan tak carbon Cl dekat carbon number 2. Okay, kemudian kita lengkapkan dengan hydrogen. So sini 1 H, sini 2 H. Okay, so ini adalah positional isomer bagi C ni. Okay, how about functional group isomers? Okay, kita tengok table tadi. Tengok table. Ada tak cycloalkene punya group? Cycloalkene. Haloalkene. Ada tak? Haloalkene. Ada tak kembar dia? Ada. Tak ada. So, kalau tak ada, so kita boleh conclude dekat sini. No functional group isomers. Ataupun functional group isomers do not exist. Boleh follow? Okay. Boleh ke? Boleh. Alright. Okay. Alright. So, ada soalan? Ada soalan? Setakat ni, 5 soalan ni ada soalan tak? Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada. Okay. So, saya nak bagi satu kerja rumah. Okay, homework. Hantar hari. Hantar bila ya? Okay, hantar petang ni. Okay, sebelum pukul 4. Okay, saya akan sediakan kotak macam hari tu. So, homeworknya ialah. Okay, sama je ayat dia. Draw chain isomer, chain, functional group, chain, positional, or functional group isomer, for the following compound. Okay, apa structure dia? CH3
Okay, ini structure-nya. Okay. I ni je. Draw a chain positional. Satu je. Draw a chain positional or and, sorry, and functional group isomer for the following compound. So, hantar pada saya petang ini sebelum pukul 4. Boleh dapat? Okay, boleh, ke? Madam. Okay, so ini sahaja kerja rumahnya. So, ada soalan tak? Ada soalan? Okay. So, kalau tak ada, kita endkan, saya akan end kelas kita sekarang. So, sekejap lagi saya akan bagi nota ni dekat group dan saya akan upload video dekat YouTube. Boleh? So itu sahaja. Thank you semua. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Welcome. Assalamualaikum.